3, 2, 1, go. I, 28. N, 37. G, 58. G, 60. N, 39. I, 20. I, 16. I, 17. G, 47. I, 23. B, 14. O, 61. O, 75. O, 62. N, 38. I, 25. I, 26. B, 2. B, 4. B, 3. B, 5. O, 73. N, 45. B, 1. G, 46. O, 71. O, 65. G, 52. B, 7. G, 55.